Budi Tindidik 20 April bersama saya Zaiti Zubir. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Sempena Minggu Sains Negara Keluarga Malaysia MSNKM 2022, Unit Pelaksana dan Prestasi Pendidikan Padu mengadakan pertandingan video pendek sains bertemakan Tricks and Hacks, pertandingan mensasarkan pelajar tingkatan 1 hingga 5. Pertandingan atas talian itu berhasrat untuk menarik minat pelajar terhadap bidang sains, terutama pendidikan berteraskan sains, teknologi, kejuruteraan dan matematik STEM. Menurut Ketua Pegawai Eksekutif Padu, Razifuddin Nurdin, pertandingan juga selari dengan sambutan MSNKM, merakyatkan sains, menginsankan teknologi. Pertandingan ini uh, terbuka untuk murid tingkatan 1 sehingga tingkatan 5, di mana mereka perlu menghantarkan satu video penyertaan bertemakan sains, tricks and hacks yang panjangnya tak lebih daripada 2 minit dengan menggunakan salah satu platform media sosial iaitu Facebook, Instagram ataupun TikTok mereka juga harus memastikan bahan siaran yang ditetapkan dalam privasi awam atau publik ya untuk pihak padu berkongsi bahan kreatif yang dimuat naik oleh murid-murid ke dalam uh, laman media sosial kami. Pelbagai hadiah menarik turut ditawarkan dalam pertandingan yang telah bermula sejak 4 April dan berakhir pada 8 Mei. Antaranya peranti elektronik serta tiket ke Petrosains. Buat semua murid-murid tingkatan 1 hingga tingkatan 5, jom. Okay, sertailah pertandingan video pendek Science Tricks and Hacks sehingga 8 Mei ini Kongsilah dengan kami Hasil video kreatif anda Di platform media sosial masing-masing Dengan meletakkan hashtag Science Padu lebih 487,000 kanak-kanak berusia antara 5 hingga 11 tahun atau 13.7% daripada populasi itu melengkapkan vaksinasi mereka di bawah program imunisasi COVID-19 kebangsaan kanak-kanak Pick Kids setakat semalam. Berdasarkan laman web COVID Now, sejuta kanak-kanak dalam kumpulan sama atau 40.1% menerima sekurang-kurangnya satu dos vaksin. Bagi remaja ia berusia antara 12 hingga 17 tahun lebih 2.8 juta individu atau 92.5% lengkap divaksin untuk populasi dewasa pula 15 juta 985545 individu atau 67.9% menerima dos penggalak dan 22 juta 961980 atau 97.6% lengkap dos kedua. Sementara itu jumlah kes baharu positif COVID-19 di negara ini terus mencatat pengurangan semalam 6,069 kes dicatatkan. Ketua Pengarah Kesihatan Tan Sri Dr. Nur Hisham Abdullah berkata, daripada jumlah itu, 5,959 adalah kes tempatan melibatkan 96.4% warga negara dan 3.6% bukan warga negara manakala 110 adalah kes import. Tambah Tan Sri Dr. Nur Hisham, daripada 241 kes COVID-19 yang dimasukkan ke hospital semalam, 97 kes melibatkan kategori 3, 4 dan 5, manakala 144 kes adalah kategori 1 dan 2 jumlah kes pulih adalah jauh lebih tinggi pada 10619 kes ini menjadikan jumlah kumulatif kes pulih daripada jangkitan adalah pada 4,274,746 kes jumlah kes positif covid-19 pula adalah sebanyak 4,402,234 kes Menteri Kesihatan Khairi Jamaluddin sekali lagi mengulangi gesaan agar rang undang-undang larangan merokok terhadap golongan belia diluluskan apabila ia dibentangkan di Dewan Rakyat pada Julai ini. Khairi menerusi ciapan di laman Twitter hari ini berkata undang-undang baru itu akan menjadi pengakhiran kepada aktiviti merokok dalam kalangan generasi belia. Menurut Khairi, melalui undang-undang itu mereka yang lahir selepas tahun 2005 tidak akan dibenarkan sama sekali membeli produk tembakau. Khairi dalam kenyataannya turut memuatkan ciapan semula laporan hasil tinjauan berkaitan kawalan tembakau menunjukkan dasar itu disokong oleh 95% responden muda berumur 24 tahun ke bawah dan 89% perokok serta pengebib atau rokok elektronik. 17 Februari lalu Kairi dipetik sebagai berkata bahawa pengenalan akta itu bertujuan mengurangkan keterdedahan generasi akan datang terhadap rokok dan produk tembakau. Ini kerana pengambilannya adalah faktor utama kejadian kanser serta menyumbang 22% kematian akibat penyakit sama di negara ini. Keterujaan umat Islam berbelanja untuk menyambut IDP3 tahun ini membolehkan peniaga pakaian menarik nafas lega apabila jualan baju raya mereka kini kehabisan stok. Pertama kali dilalui rata-rata peniaga, situasi itu disifatkan sebagai tren berbelanja sakan selepas tidak dapat pulang beraya selama dua tahun susulan pandemik COVID-19. Tinjauan di Pusat Dagangan Terengganu, TTC di Kuala Terengganu mendapati kebanyakan peniaga kehabisan stok baju raya. Mereka kini terpaksa mencari stok baju baru berikutan masih berbagi 13 hari sebelum Aidilfitri. Peniaga pakaian No Suryani Zahid berkata dalam tempoh dua minggu, dia telah menjual lebih seribu pasang baju kurung rekaan terkini. Untuk pergi mencari? Ha, mencari, ha, pergi cari kat sampai raya Apa-apa yang ada walaupun tak cukup kalau tak cukup saya, kita ambil je. Ha, kita ambil je. sebab kita tahu akan, akan terjual. Ha, sebab sekarang customer dia tak kisah ada harga apa-apa. Janji kalau dia nak corak itu lawa, ha, dia ambil. Suasana yang sama turut dirasai oleh peniaga baju Melayu Ahmad Faizi Lingah yang berniaga di bazar yang sama sejak tiga tahun yang lalu. Selama dua tahun kita kena kurung ni. Jadi sambutan tahun ni memang agak luar biasa macam orang nak betul-betul nak beraya tahun ni. Betul tak? Macam orang betul-betul nak beraya. Jadi uh, itulah memang sambutan tahun ni memang tak dijangka lah. Memang orang datang ramai. Jadi dia tak mengira harga. Oh dari segi harga nampak dia orang tak kira. Janji dia orang puas. Sauda Dola pula tidak menang tangan melayan pelanggan dari pagi hingga malam. Dan apa sahaja rekaan baju yang dipamerkan pasti habis terjual dengan pantas. Dijangka kemeriahan orang ramai berbelanja untuk persiapan Hari Raya pasti akan bertambah, terutama di kalangan yang menerima duit dari pengeluaran KWSP serta bonus raya bagi penjawat awam. Fasa peralihan endemik memberi seribu rahmat kepada peniaga DTTC ini yang sudah lama terjejas akibat pandemik. Tahun ni banyak peningkatan dekat uh, apa tengah sebab desain dia untuk tahun ni lebih murah. kadang-kadang orang nak yang macam apa Uh, baju macam Mia sebab nak balas dendam untuk tahun lepas lah. Tahun dua tahun lepas, tahun ni ya nak beli uh, bukan setakat masuk kedai beli satu, beli dua, tiga. Selepas pintu sempadan negara dibuka 1 April lalu, antara fokus negara adalah untuk kembali menyemarakkan industri pelancongan di sebalik pelbagai kekangan selepas berhadapan pandemik COVID-19 selama lebih dua tahun. Pakej Ramadan dilihat antara tawaran menarik yang boleh disajikan kepada pelancong asing sebagaimana yang mendapat sambutan di Langkawi dengan konsep layanan ala inap desa. Di Langkawi, pelancong asing didedahkan dengan pelbagai tradisi yang sinonim dengan bulan Ramadan. Bagi sesetengah pelancong, mereka tidak pernah merasai suasana Ramadan, apalagi diberikan peluang untuk terlibat dalam penyediaan juadah dan majlis berbuka puasa. Kadang-kadang mama bawa mereka pergi ke bazar Ramadan untuk lihat macam mana bazar Ramadan di Langkawi. Tapi kebanyakannya lah macam dalam bulan ni sekali pun kami tak pernah pergi bazar sebab mereka lebih suka makan di sini atau kadang-kadang mereka keluar bad uh, di sini ada fasiliti dapur mereka boleh masak sendiri sarapan dan uh, makanan tengah hari tapi malam mereka makan dengan mama. makma maka tidak hairan jika pengunjung yang pada awalnya bercadang untuk berkunjung hanya beberapa hari menukar rancangan asal mereka she was taught, teaching us how to cook prepare everything and every single step she was like closely monitoring And um, for me, is I feel like, okay, we're actually capable of doing more thing than we thought we could. And yeah, so I enjoy staying here. And my plan was like, I just stay for a couple of days and I'm going to fly back to KL. But now I'm going to extend until another week and probably we'll come back here during Ramadan. I've heard about Ramadan, however, never experienced it before. So it was something that was always foreign to me, didn't have any exposure to it. and. From what I've seen, the breaking of the fast in the evening is a real um, kind of ceremonial kind of situation, and that's really nice. And you see, hear the fireworks at night, and it makes it just that little bit more special. Mm -hmm. So I'm really looking forward to Hari Raya. dan secara tidak sedar pelancong asing ini juga didedahkan dengan cara bagaimana individu yang berpuasa masih boleh aktif menjalankan aktiviti harian tanpa sebarang kekangan I eat a lot I'm a food lover and that's where I'm getting all my energy but imagine if you're not getting so much I mean that much food that you usually get and you still have the energy to do, to do the same thing as you usually do it's just an amazing thing for me to see untuk rekod turisme Malaysia menyasarkan kehadiran 2 juta pelancong tahun ini dengan promosi pakej Ramadan sebagai antara tarikan penting selepas pintu sempadan negara dibuka awal bulan ini. Pengarah Kumpulan Perubatan Hospital Penawar di Pasir Gudang, Johor, Dr. Adnan Sulaiman antara individu yang agak sesuai dijadikan contoh. Bermula satu Ramadan lalu, setiap hari sebanyak 250 pak bungkusan makanan untuk berbuka puasa diagihkan oleh beliau. Sumbangan untuk program ini diterima daripada orang perseorangan dan syarikat. Penerima iaitu donors banyak kita dapati daripada orang persorangan dan syarikat-syarikat dan juga syarikat daripada perkilangan di daerah Pasir Gudang. So program ini Alhamdulillah telah menyahut iaitu mengajak umat-umat Islam bersama-sama untuk menderma dan menganjurkan program-program amal ibadat kita ini. Berdasarkan sambutan diterima setakat ini, Dr. Adenan 60 tahun berhasrat untuk meneruskan usaha itu pada masa depan dan tidak hanya pada bulan Ramadan. Kita telah memulakan pada Ramadan pertama hingga akhir Ramadan iaitu program infak memberi menderma makanan untuk berbuka puasa. Jumlahnya sekitar dalam 200 ke 250 orang yang mengikuti berbagai makanan, dan buah dan uh, makanan dan uh, minuman yang cukup untuk berbuka puasa. Baguslah untuk memberikan sumbangan masa uh, bulan puasa ni kan. Uh, so orang ramai dapat um, berbuka dengan makanan yang di, uh, di uh, korang sediakan. Saya tengah menggigil ni. Macam suka sangat ke? Tak tahulah. Syukur. Uh, syukur Alhamdulillah rezeki saya kan. Pergi anak saya yang keliru okay, tu. Kebiasaan agihan makanan ini dilakukan di perkarangan Masjid Jamek Pasir Gudang. Kisah Dr. Adenan pernah menjadi viral kerana beliau merupakan tenaga utama hospital penawar yang memberi suntikan vaksin kepada ribuan warga bandaraya Johor Bahru sebelum beliau dijangkiti COVID-19. Insiden mengakibatkan beliau koma dan terpaksa ditidurkan selama dua bulan. bersu kembali pakar bimbang lebih banyak kebakaran hutan berlaku di Amerika Syarikat ia berikutan masa salji mencair menjadi semakin pantas di kawasan hutan yang sudah pun tinggal arang Keadaan berpunca selepas banyak pokok besar dan rendang musnah dalam kebakaran hutan. Ini sekaligus menyebabkan salji lebih cepat terdedah kepada panahan cahaya matahari. Keadaan menjadi semakin buruk apabila salji mula menjadi hitam sama seperti arang daripada pokok yang terbakar. Ia menyebabkan salji lebih mudah menyerap cahaya dan mempercepatkan prosesnya mencair. Keadaan ini menyebabkan air daripada salji yang mencair memasuki sungai lebih awal. Pada masa sama, keadaan ini menyebabkan aliran air ketika musim panas berkurangan, terutama ketika permintaan ke atas air menjadi semakin tinggi. Perkembangan itu boleh disaksikan di hampir semua kawasan di California dan sebahagian negeri-negeri di Barat Amerika Syarikat. Gelombang haba musim bunga menyebabkan salji yang sudah pun semakin berkurangan mencair lebih pantas di kawasan-kawasan berkenaan. We know when the snowpack melts off earlier that you're going to have a much longer dry season. And a dry season means more severe fires. Pengkaji berharap kajian itu akan membantu kaedah pengurusan air pada masa akan datang. Ini kerana di beberapa kawasan di barat Amerika Syarikat, kebakaran hutan masih berlaku walaupun sebahagian kawasan sekitarnya masih bersalji. Peminat muzik Jepun keluar beramai-ramai bagi menyaksikan konsert amal oleh penyanyi opera Ukraine Oksana Stepanyuk di Tokyo. Menurut Stepanyuk, semua dana yang diperolehi akan digunakan bagi membantu penduduk Ukraine. Tokyo. this song has no words and i believe uh, that even uh, i don't have to say any words uh, it's uh, gonna be like a prayer this melody is a prayer for my country it's prayer for the whole world uh, i'm praying for peace I'm praying. For victory. Menurut Stepanyuk, beliau akan mengadakan beberapa lagi siri konsert bagi mengumpul dana untuk membantu negaranya. Yang pasti, walaupun kemasukan adalah percuma, pengunjung tetap memberikan wang sebagai tanda sokongan kepada usaha Stepanyuk. Stepan Stepanyuk, semua wang itu akan digunakannya bagi membeli air, makanan dan ubat-ubatan bagi diberikan kepada penduduk yang terjejas. Di pertengahan persembahannya, Stepanyuk turut disertai penyanyi tenor Jepun Masafumi Akikawa. Jepun ketika ini sudah menerima kira-kira 400 orang pelarian dari Ukraine. Ini tidak termasuk kira-kira 1800 penduduk Ukraine yang sudah pun menetap lama di Jepun. Sebuah keluarga diiktiraf sebagai keluarga tertinggi di dunia. Ia menyaksikan purata ketinggian setiap ahli keluarga 203.29 cm atau menyamai separuh keluasan gelanggang tenis. Ketinggian luar biasa dimiliki lima sekeluarga dari Minnesota, Amerika Syarikat ini diiktiraf rekod dunia Guinness keluarga Trapp dinamakan sebagai keluarga tertinggi di dunia selepas diukur secara rasmi oleh pakar-pakar ortopedik. Lima sekeluarga terdiri daripada pasangan suami isteri Scott 202.7 cm dan Chrissy 191.2 cm. Juga tiga anak mereka iaitu Savana 203.6 cm, Molly 197.26 cm dan Adam 221.71 cm. Ketiga-tiga beradik berkenaan aktif dalam sukan dan telah ditawarkan kemasukan ke kolej untuk bermain bola keranjang serta bola tampar. Pemandu kereta lumba perlu bergerak balas dengan cepat terhadap semua yang berlaku di trek. Dalam masa 30 saat, satu suis lampu akan menyala dengan cepat. Mereka perlu menekan lampu yang menyala ini dan buatlah dengan secepat mungkin. Apa yang berlaku? Penguji reaksi batak menguji daya tumpuan, masa tindak balas, koordinasi mata tangan dan stamina anda. Untuk mendapatkan markah yang terbaik, anda perlu sentiasa cergas, bertindak balas dengan cepat dan cukup pantas serta fleksibel untuk mencapai lampu. Pada asalnya, penguji reaksi batak diperkembangkan untuk latihan prestasi F1. Tetapi, kini ia digunakan dalam kebanyakan sukan elit. Rekod tidak rasmi dunia adalah 114 dalam masa satu minit yang dipegang oleh pemandu F1, Jensen Button. Laporan sukan daripada 31 senarai pemain harimau Melaya yang disenaraikan untuk menggalas cabaran pada sukan SEA Vietnam, cuma 5 pemain yang melapor diri pada sesi latihan pertama di Wisma FAM malam semalam. Ketua jurulatih Brad Malini juga memberi bayangan beberapa pemain mungkin tidak dilepaskan oleh pasukan masing-masing. Lima pemain yang melapor diri semalam ialah Sik Izhan, Nazri Sik Azman, Muhammad Fahmi Daniel Muhammad Zaim, Muhammad Faiz Amerunizar, Nizar, Muhammad Syafi Aswad Sapari dan Muhammad Hakimi Azim Rosli. Manakala dua pemain yang berpengkalan di luar negara, Luqman Hakim Syamsuddin dan Muhammad Hadi Fayyad Abdul Razak akan melaporkan diri pada 25 dan 29 April depan. Ketua Jurulatih Negara Brad Melanie memaklumkan terdapat kemungkinan beberapa pasukan tidak memberi pelepasan terhadap pemain-pemain mereka. Now well, I expect all the players to report uh, at one point or another by uh, the time we depart. Um, so prior to the call-up list uh, being released, you know, we've, we've spoken to all the clubs, we speak to the players, technical directors, also the coaches, and uh, we've had assurances from everybody that uh, all the players will report. sooner or later. negara akan mengadakan perlawanan persahabatan menentang Timor Leste pada 29 April dan Filipina pada 1 Mei sebelum mengumumkan senarai akhir 20 pemain yang akan dibawa ke Hanoi pada 4 Mei depan. Acara bola sepak dijadual pada 6 Mei dan kali terakhir Malaysia meraih pingat emas pada Sukan SEA Indonesia 2011. Beralih ke perkembangan bola sepak Liga juara-juara Asia. Kelab Jepun Wiesel Kobe melaungkan amaran awal apabila memulakan kempen kumpulan J menewaskan Kichi FC dari Hong Kong. Yuta Goke membuka jaringan buat Wiesel pada minit ke-15 sebelum Sean Inu menjadikan kedudukan 2-0 pada minit ke-85. Kichi hanya mampu merapatkan kedudukan menerusi Alex Akande pada masa kecederaan dalam saingan kumpulan H wakil Korea Jeon Book naik ke kedudukan teratas selepas berjaya mengatasi Yokohama F Marinos dari Jepun. Seimbang pada awal permainan, Jeon Book lebih bernasib baik apabila dihadiahkan sepak penalti pada minit ke-31. Stanislav Iljutchenko tidak mempersiakan peluang meletakkan pasukannya mendalui 1-0 Yokohama. Cuba bangkit pada babak kedua namun buntu mencari gol penyamaan. Sementara itu pada satu lagi aksi kumpulan H, Sydney FC lega meraih keputusan seri menentang Huang An Gialai HAGL di tempat lawan. Vuvantan meletakkan HAGL di depan pada minit ke-26. Usaha gigi Sydney memburu gol penyamaan berhasil pada minit ke-59 menerusi percubaan Trent Buhegia. Bola sepak Liga Perdana Inggeris, Liverpool melonjak ke kedudukan teratas selepas menewaskan Manchester United 4-0 awal pagi tadi. Mengumpul 76 mata, Liverpool kini berkelebihan 2 mata berbanding pencabar utama Manchester City yang kekurangan satu perlawanan. Manchester United yang berkunjung ke Anfield tanpa kelibat Cristiano Ronaldo ketinggalan seawal minit kelima menerusi jaringan Luis Diaz. Mohamad Salah menggandakan jaringan pada minit ke-22 untuk keputusan 2-0 berpihak Liverpool pada babak pertama. Penguasaan Liverpool berterusan selepas rehat menyaksikan Sadio Mane menjadikan kedudukan 3-0 pada minit ke-68. Salah melengkapkan kemenangan 4-0 Liverpool apabila meledak gol kedua peribadi 5 minit sebelum whistle penaban. Tiga mata yang diraih menyaksikan Liverpool kini menerajui Liga dengan 76 mata. Namun Manchester City dijangka kembali merampas kedudukan teratas apabila beraksi menentang Brighton esok. Keindahan musim bunga Bluebell di Belgium akhirnya boleh tindik. Dengan itu saya Zaiti Zubir. Salah hormat dan kita jumpa lagi.